Dan bapa mempersembahkan. Cikgu, saya ada benda nak tanyalah. Ha, tanyalah. Apa dia? Kalau tentang UPSR, tahun depan baru kamu mula ambil. Bukan cikgu. Saya nak tanya ni. Cikgu pandai tak? Mestilah pandai. Kalau tak, tak adalah jadi cikgu. Kalau cikgu pandai, cuba jawab teka-teki ni. Teka-teki pula. Ha, apa dia? Ulat gonggok berapa kaki? Soalan apa ni? Kalau mengikut kajian, 100 kaki lah. Betul tak? Salah. 99? Salah. Datuk berapa kaki? Cikgu kan pandai. Kalau tak, macam mana boleh jadi cikgu? Nak kerja ke cikgu pula? Okey, kalau semua salah, apa jawapannya? Jawapannya tak sampai satu kaki pun. Sebab ulat gonggok pendek je. Nak kena.